أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإن آمين. قال آمين. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, suatu dia memberi pengejaran kepadanya, wahai anakku, janganlah engkau menyengutukan Allah. Sesungguhnya syirik ataupun menyengutukan Allah itu adalah benar-benar kezaliman yang sangat besar. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami untuk sentiasa membaca ayat-ayat Al-Quran, Ya Allah. Ya Allah, berilah ayat-ayat Al-Quran kami baca, Ya Allah. Masuk ke dalam hati-hati kami semua, Ya Allah, untuk kami mempunyai pengajaran dalam kehidupan kami, Ya Allah. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada syirik, Ya Allah. Jauhkanlah kami daripada kesyirikan, Ya Allah. Ya Allah, kuatkanlah iman kami, Ya Allah. Sepunakanlah keyakinan kami, Ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa bersyukur kepada-Mu, Ya Allah. Dan tani'amat anugerah-Mu, Ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami berilah kekuatan kepada kami untuk sentiasa kami melakukan salat ya Allah kami sentiasa melakukan perkara yang makruf ya Allah dengan dan kami tinggalkan kemungkaran ya Allah ya Allah berilah kekuatan kepada kami untuk sentiasa kami menunjukkan contoh akhlak yang baik kepada anak-anak kami semua ya Allah ya Allah ya Tuhan kami janganlah kau berikan anak-anak kami ini mewarisi perangai buruk dan akhlak kami ya Allah janganlah biarkan dosa kami ini diwarisi oleh anak-anak zuriat keturunan kami ya Allah ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah rendahkanlah diri kami ini ya Allah mulailah kami ya Allah dengan takwa kepadamu ya Allah dengan doa kita subhanakallahilmalana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim mahasuciMu ya Allah tidak ada ilmu kecuali yang Engkau ajarkan kepada kami sesungguhnya Engkau yang maha mengetahui yang maha bijaksana rabbi zidni ilma ya Tuhan kami tambahkanlah ilmu untuk kami saya saksikan sinopsis daripada ayat yang ke-12 hingga 19 ya kita akan melihat kepada kisah Luqman al-Hakim tapi lebih daripada itu ia bukan sekadar kisah tetapi ia adalah wasiat ataupun nasihat daripada seorang ayah kepada putranya kepada anaknya dan ini adalah panduan untuk ibu ayah ...untuk kita sama-sama beri perhatian daripada ayat 12 hingga 19. Allahumma rahamna bil-Quran. A'udzubillahirrahmanirrahim. Walakadatayna luqmana al-hikmata alishkur lillah. ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لبنى تُشْرِكْ بِاللَّهِ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ وَوَصَّيْنَا الْإِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما، فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا َ واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون يا بني إن من خردل فتكن فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر واصبر على ما أصابك إن ذا من عزم الامور ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الارض مرحا ان الله واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير صدق الله العظيم <تصدق> الله solusi kita pada hari ini kita saksikan iaitu yang pertama sentiasa syukur dan yakin ia akan memberi manfaat besar pada diri ayah ibu akhirnya keluarga makin bahagia yang kedua elakkan punca stres paling besar menyamakan Allah memberi kredit selain kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang ketiga kenang jasa ibu bapa dalam membina sifat syukur kepada Allah kerana itu akan membawa kepada sensitiviti kita syukur kepada Allah dan akhirnya kita amat-amat bersabar dalam kehidupan. Allah, la ilaha Membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini iaitu azuma iaitu bermaksud menghargai ataupun membesarkan kita akan melihat ya bagaimana ayat 13 tadi inna syirka la zulmun azim syirik itu adalah punca kegelapan stres yang paling besar yang perlu kita jauhi dan itulah nasihat tarbiyah tauhid yang perlu diusahakan oleh seorang ayah seorang ibu membina masyarakat insan yang yang berhikmah dan soleh. Astaghfirullah Allah. Kana tawwab. Jom kita ambil tajwid sikit pada hari ini. Pilihan hukum tajwid pada hari ini kita nak belajar tentang tetap kalimah Luqman yang yang kita ambil sebagai contoh. Hmm. Tengok kita slide kita, tengok di slide tajwid kita. Qalqalah sughra pada kalimah eh, Luqman dalam surah Luqman ayat 412 walaqad atayna luqman hikmah so huruf qaf itu yang yang mati itu berada di tengah tengah kalimah maka dia hukumnya adalah qalqalah sughra qalqalah uh, sughra itu yang paling kecil lah ya, tingkatan yang paling ringan jadi tiga lah sughra wusta sederhana dan kubra paling kuat uh, so luqman ni uh, adalah qalqalah sughra maka kalau surah kita baca sesuai dengan kita kata martabat je. Walau qad ataina luqman al hikmah luqma luqma ha, nah, sekadar itu saja. Tidak boleh kita baca luqma. Ha, ada orang kita baca walau qad ataina luq Lokok ma, oh, macam kol kolah akba, kol kolah kubra dia beri. Ha, sikit saja, lokok ma, itu saja. Ha, walaupun kol kolah sugra, sahabat-sahabat kena ingat, huruf qaf, dia adalah huruf yang tebal, huruf yang kuat. Maka jangan lupa, sesuaikan bunyi qaf itu. Lokok ma, jangan luka ma, luka ma, tak sesuai dengan qaf. Jadi, lokok, lokok. Walaupun uh, kalau kol kedatangan tu hanya kalau kol yang kecil, tapi ingat huruf qaf adalah huruf yang huruf yang bersifat dengan tebal istila dan sebagainya berikan haknya masing-masing wala qad ataina luqmana <Sing> اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطرف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الله